Hobi daga jenar udah jadi ni apa? Kena tipek, tipek ni ruan ni. Tipek ah, di kau mo. Jenar dah automatic sih. Wah macam apa? Transfer bank ah, wah macam ini. Auto leme, tu macam ni. Auto leme. Agak lu lu leme pun ni mana? Ye flow ka lu leme. Mana yang jenar abah marga lu leme ka? Sangat apa biasa? Apa biasa? Lagu lu leme apa biasa ni? Lagu leme leme lah. So anyway jenar lu ah, bahaya biasa. Lagu jenar lu buy right, manual over right lu tarik. Manual lu jenar lu ah. Just stop diwal ni, tu boleh ya. Stay ya, stop ye ni. Jono dema, L1, L1 mana? L1 ni jono E1 u, lupa ambil hari. Pihwa lo, N u bo normally u band jupi ni jono awak ni normally u band saling u, atau ada jupi tak bidal. Di sini jono overai lo de. Jono overai lo ni bapian ada le, so tuah di sisi ni kulo ah, tuah fully automated system mana? Automation, automated dua taro. Jono lo, apa ni? Ho bo malah jono lupa memora, sorry. Electric panel long sih deh. Air panel malah berikar sih deh. Air panel berikar itu cahaya video, di berikar apa cahaya mac, jenar orang dia ni stress tau loh. Khusus yang jenar mau ni dali, mana rani deh, nama rani light leh ni deh no, rani light leh mili deh no, apa no? Air jenar payah deh. Bagaimana kita nak wain deh, kan deh no? Nama stop ni lah deh. Ya doa bi. Bagaimana kita nak cut doa bi, no? Electric panel doa, rani light ya doa bi. Ado, wain mac doa bi mau lu ya lah tu, automatic lah rani bi dah tu. Auto run ni dah dah, hala, off, dia ni mampai dulu, mah wah mah dah bijan orang stop lagi, kena alih mah stop je deh, tapi apa lah mesti, holding malu dah naik, lalai dah naik cacing, stop lalai dah naik cacing dia run ni deh, dia stop cacing tu, zero mah dah, zero mah dah, dah bijo, stop lagi mah ya tu ada, ada jenar orang, auto tu boleh pilih, dua mah dah le auto le deh, dua mah dah le mah pan run deh, auto itu run deh. Bagaimana kita nak kena? Stolol lumiau, stolol lumiau, stolol lagi dah. Kenapa? Lalu lagi dah ni, stop dia ni dah lah. Tapi apa? No, air dah jenar lah. Zero mah dah mah itu off lu ya. Apa no? Ada zero mah tu jenar lah dah, jenar lah dah. Wah, menu apa? Zero tu menu ya lah. Ada okey lah itu tu. Apa no? Zero mah dah lah ni. Bagaimana ni deh? Tiban leh ni deh, mana? Tiban leh ni deh. Cepat. Zero mah dah, stolol lu ya lah. Siapa? Ya deh, stolol lah. Holy. No, macam tu. Okey tu awi, no. Ada, dah jenar orang mau macam ni. Step dia mana? Kamu ni, ini macam ni lu, kena mau lah, okey, no. Okey, no. Okey, cik tu dia mana? Lepas tu ada ni ni dia, ni ni dia, ba. Cik tu ba.